Saya nak buat disclaimer, eh apa yang bakal saya ulas adalah atas kapasiti saya sebagai uh, peguam jenayah, eh, Bebelas tahun terlibat. Eh, manalah tahu kan eh, macam cai chai jebon yang baru dilantik kan? Ha di di diarahkan oleh kepala-kepala Jekom. Saya tahu kan, memang akaun saya ni dipantau, saya tahu. So saya nak bagi tahu ulasan saya adalah bersifat uh, berdasarkan pengalaman profesional saya Bebelas tahun dalam bidang jenayah. Ya, dulu sikit lah, sikit eh sebagai uh, pendawaian uh, Jabatan Peguam Negara. Jadi apa yang ingin saya kongsikan pada malam ini adalah berkenaan dengan kita nak ajak eh saya nak ajak tuan-tuan meneliti eh, macam mana macam mana perjalanan ataupun macam mana angle yang tepat untuk kita lihat sesuatu perkara. bukanlah sukar sebenarnya untuk kita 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 lihat kalau kita tahu uh, apa ni teknikal-teknikal dia. Tuan-tuan, saya nak mulakan begini. Ah, kita dah mula ni sambil-sambil saya baca. Ya, eh, saya baca tuan-tuan punya komen ni. Uh, saya nak mulakan begini. Kalau tuan-tuan tengok, ya, eh, kita bermula dengan seawal bagaimana eh, kenyataan Samsul Iskandar. Ya, eh, bertarikh 25 November 2025 pada jam 5:20 petang. Ha, ini kenyataan awal yang dia tulis di aplikasi X. Eh, dia kata apa? Kenyataan media, eh Samsul Iskandar Muhammad Akin, eh 25 November 2025. Baik, tuan-tuan, pada jam 5:20 petang. Okey, tuan-tuan tengok dan tuan-tuan perhalusi apa yang dia tulis. Okey. Saya bacakan. Saya difahamkan ada percubaan untuk menyerang saya dengan perkara yang boleh merosakkan imej kerajaan Madan. Justru saya mengambil keputusan untuk mempertahankan diri saya daripada serangan ini. Eh, itu perenggan yang kedua. Perenggan yang ketiga, saya juga pagi tadi telah menyerahkan surat peletakan jawatan saya kepada YAB Perdana Menteri Datuk Seri Najib. Ibrahim. Yang keempat, saya mengucapkan terima kasih eh kepada YB Perdana Menteri atas kepercayaan yang diberikan kepada saya. Ada empat peringkat saja. Eh ada empat perenggan saja. Sangat-sangat ringkas dan sangat-sangat simple. Now kita tengok satu persatu. Kita analisa apa ni eh. Kita patah balik perenggan yang pertama, saya difahamkan ada percubaan untuk menyerang saya. Maknanya tuan eh maknanya by the time dia tulis ni belum pun ada apa-apa serangan jelas eh belum pun ada apa-apa serangan tapi dia dah dapat maklumat dulu eh benda ni biasalah sebab dia duduk dekat PMO ha, mungkin rakan-rakan media lah selalunya dia akan dia akan salurkan maklumat Okey, so kita dapat faham dekat sini ada percubaan untuk menyerang saya tetapi pada jam 5.20 ini kita tak keluar apa-apa berita lagi yang menyerang Samsul Iskandar. Kita tahu eh macam mana penedahan surat sokongan pada tahun 2024. Betul tuan-tuan? Okey. Berlaku pada tahun 2024 pernah kecoh, pernah hevok pada tahun 2024. Timbul balik pada tahun 2025 surat sokongan tu. Eh, sepatah haram dia tak reply apa-apa pun. Eh, akhir sekali, bos dia yang tolong jawab. Apa bos dia jawab tuan-tuan? Surat tu kabur ke apa? Main eh, begitu. <laughs> surat tu kabur jadi tak ada apa-apa keperluan untuk dia meletak meletakkan jawatan dia. Okey? Nampak tak tuan-tuan? Benda pada tahun 2024 dia diserang dengan begitu dahsyat. Bukan lagi percubaan, dia memang diserang. Eh sampai kita tengok macam mana desakan daripada uh, kritikan yang keras daripada YB Raf untuk dia dipecat because of surat uh, sokongan itu. Dalam podcast YB Raf mengatakan bukan itu saja. ah maknanya ada lagi. Ha ah, banyak mana belum kita ketahui. Eh, belum kita ketahui. Baik. Dan kita tengok perenggan yang kedua. Justru saya mengambil keputusan untuk mempertahankan diri saya daripada serangan ini. Ah, ni menarik ni. Eh? Perenggan pertama dia kata ada percubaan untuk menyerang dia. Perenggan yang kedua, eh saya mengambil keputusan untuk mempertahankan diri saya daripada serangan ini. Ai. Eh, nampak tak? Perenggan pertama kau cakap percubaan. Yang kedua Eh, saya mengambil keputusan untuk mempertahankan diri saya daripada serangan ini bang bang oh bang sam eh serangan apa yang kau cakap ni tak ada lagi ni belum ada lagi faham belum ada lagi mak belum ada lagi dia dah melompat tuan ah ha. belum ada serangan pada bila-bila dalam berita semua tak ada apa-apa ni tapi dia dah mengaku dekat perenggan guru Eh saya mengambil keputusan untuk mempertahankan serangan ini. Dia yang menjadi pelik, eh surat sokongan even YB Raf sebut. Eh, YB Raf sebut, ada banyak lagi. Dia tak bagi apa-apa statement pun. Ah, sedangkan dah terang jelas dan nyata engkau sedang diserang. Eh berkenaan dengan surat-surat sokongan. Nampak tuan. Ah, bos dia yang tolong jawab. Tiba-tiba pada 5.20 ini dia kata apa? Saya ambil keputusan untuk mempertahankan diri daripada serangan ini. Serangan apa yang kau cakap ni Sam? Belum ada serangan lagi. Kenapa saya cakap macam tu tuan-tuan? Okay. Now kita tengok. Eh? Berita antara berita yang awal keluar eh, adalah Malaysia kini. Ini saya saya rujuk ni version bahasa Melayu eh. Apa berita yang keluar? petir dakwa beri lebih 600 ribu kepada setiausaha politik kanan PM berita ini keluar pada November 25 eh, tarikh yang sama pada jam 5.34 petang ah. nampak kan tuan eh, pada 5.34 petang Ah, jadi dia buat statement pada 5.20 sebab dia tahu ada pendedahan yang akan dibuat. Pendedahan demi pendedahan pada jam 5.30 petang. Ha. So, dia akan jadi ralat dekat situ ni. Ha, 5.30, 5.32, 5.34. Tapi saya tengok, saya ambil Malaysia kini. Ini antara yang terawal 5.34 petang. Nampak kan tuan? Petang itu keluar, dia umumkan sahaja maknanya peletakan jawatan itu dia keluar boleh kita katakan dalam masa yang sama maknanya apa kalau setakat ralat 5 minit 10 minit kita boleh katakan dalam jangka masa yang sama ada orang yang kongsikan berita dia meletakkan jawatan itu yang singa uh, komen kata apa oh dia letak jawatan bukan sebabkan uh, dia, dia, dia dia ambil duit nampak tak lepas tu kena bantai Ah dia apa komen kena bantai kemudian dia buat U-turn. Kemudian DAP buat statement yang lain, eh, kami mengambil pendirian uh, apa ni menentang sebarang uh, sebarang unsur uh, rasuah, siasatan tegas perlu dijalankan. DAP cover balik apa yang uh, apa dengan komen guring dia awal tadi. So, kita tengok dalam ralat masa yang sama. Orang kongsikan banyak ni. Eh Sam letak jawatan, Sam letak jawatan, Sam letak jawatan. Tapi dalam masa yang sama, saya memilih untuk uh, kongsikan berita berkenaan dengan laporan T-Dakwa eh, beri lebih, lebih tu RM600,000 kepada Sam. Jadi tuan-tuan, dalam keadaan ini, kalau kita baca kenyataan Sam tadi, merujuk kepada isu inilah. Dia resign because of benda ni. Eh? Dia resign because of benda ni. Bukanlah sebagaimana apa yang dikatakan oleh komen tadi kawan dia. Dia kata apa tuan-tuan? Ha, ni saya baca. Ha. Ni dia memang macam ni tuan-tuan. Dia kena cross refer. Sebab tu kalau siapa yang masuk memang pening. Ha. Kalau kau mengantuk memang kau hilang mengantuk. Okey. Komen cakap apa? Samsung letak jawatan kerana surat sokongan. <laughs> Tidak ambil duit. Ha. Ini Malaysia kini tuan-tuan. Eh, saya kongsikan. Eh, nah, tuan-tuan pergi cari. Eh? Nga kata Samsul letak jawatan kerana surat sokongan, tidak ambil duit. Apa yang si Nga ni kata? Eh, Engcoming ni kata, samalah eh apa yang dimainkan oleh Walanun Walanun, eh Chai Chai Jekom, Chai Chai Jebot. Sebiji tuan-tuan. Nampak tuan-tuan? Okay. So, naratif yang dimainkan oleh Nga ni Samsul letak jawatan kerana surat sokongan eh, tidak ambil duit sebenarnya adalah satu kenyataan dan naratif yang memakan diri balik. Banyak ceplos-ceplos, banyak cai-cai jekom, eh, jebon-jebon mainkan naratif ni. Bunguk tak bunguk tuan-tuan. Surat sokongan, eh, surat sokongan yang dikatakan surat sokongan eh, dikeluarkan oleh Sam itu berlaku pada tahun 2024. Dan telah pun disucikan oleh Perdana Menteri sendiri apabila dia kata kabur. Tak perlu letak jawatan. Dan apa kejadahnya bila ada cai-cai yang mengatakan dia resign because of surat sokongan. Nampak tak tuan-tuan? Kantoi tak kat situ? Kantoi. Ah. Okey. So balik, kita balik patah balik. Kita patah balik kepada, eh. Tuan-tuan, kita tengah, kita sedang berada dalam kelas analisa jenayah <rika> kita meneliti bagaimana jejak-jejak jenayah okey boleh tuan-tuan eh kita tengok balik apa yang disebut oleh Sam dalam kenyataan dia kenyataan media dia patah balik perenggan yang pertama saya difahamkan ada percubaan untuk menyerang saya dengan perkara yang boleh merosakkan imej kerajaan madani eh ada percubaan Maknanya kalau nak kata surat sokongan confirm-confirmlah ada resign daripada tahun 2024 bukan pada tahun November 2025 nampak. Okey? Ha, dan yang kedua. Perenggan yang kedua dia kata apa? Justru saya mengambil keputusan untuk mempertahankan diri saya daripada serangan ini. Eh, serangan surat sokongan tu dah kena serang, kau dah kena attack since 2024. Apa kejadah baru kau nak mempertahankan sekarang? Okey. Ini tuan-tuan, perenggan satu, perenggan dua jelas menunjukkan Sam tidak mempertahankan diri dia. Maksud serangan itu, maksud cubaan menyerang itu bukan surat sokongan. Ah, ha, ni aku nak ajar balik cai-cai Jekom yang bunguk. Ah, ha, so apa yang dia apa yang dimaksudkan oleh Sam ini adalah merujuk kepada pendedahan T ni tadi. Albert T, tuan-tuan. Uh, Okey, jelas eh, tuan-tuan. Jadi, untuk jebon-jebon, untuk cai-cai jegom, dah jay jegom, berhentilah memainkan sentimen ataupun manipulasi fakta. Ha? Oh, surat sokongan. Tak ada, surat sokongan tu dah basi dah. Ha? Surat sokongan tu tak ada nilai sebab telah pun dibijak ah, telah pun dibijakkan telah pun dibersihkan oleh perdana menteri dengan satu ungkapan kabur kau faham so takkanlah bila bos dah kata kabur kau relax je Sam. tiba-tiba dia memanah manai resign bos dah kata ni ah, tak ada keperluan untuk dia meletakkan jawatan tiba-tiba budak dia letak jawatan ai kau nampak tak dekat situ eh kau nampak tak betapa bercanggah hanya kedua-dua keadaan jadi tuan-tuan, okay, kita tengok macam mana. Eh, macam mana besar ataupun tidak isu ni. Baik. Uh, surat sokongan uh, yang disebut, yang didedahkan, yang dibantai oleh YP Kalau kita dengar apa yang YP bentangkan, dia kata bukannya sekali dia bagi tahu ni. Kan? Banyak kali tapi budak tu masih dekat situ. Maknanya kita boleh faham ada banyak lagi surat-surat sokongan yang diberikan kan? So, kalau nak kata satu projek takkanlah belas ribu, takkanlah ratus ribu, mungkin ada cecah jutaan ringgit. Okay? Again, ini analisa kita. Uh, kita kita membuat analisa dekat sini. Okay? So, antara nilaian jutaan ringgit dengan enam ratus ribu yang didedahkan oleh Albert T ini, kenapa 600 ribu Lebih 600 ribu ini Yang menjadikan trigger Yang menjadi trigger kepada Sam Untuk meletakkan jawatan Kenapa tuan-tuan? Uh... kenapa tuan-tuan? 600 ribu What the heck? Kan? Untuk orang Nombor satu dalam PMO selepas eh, Perdana Menteri Perdana Menteri tak ada dekat PMO tu Dia ke sana ke sini ke sana ke sini Terbang sana sini Untuk menjual Malaysia ini Dialah orang nombor satu dia orang kanan tuan-tuan. Takkan nak 600 ribu kau dah trigger. Haa. Ah. Okey. Faham tak tuan-tuan? Faham kot. Kan? Hmm. Kalau setakat 600 ribu ni tuan-tuan. Tak ada benda. Sebab kau menjaga perbendaharaan negara ni. Ah, bukan 600 ribu ni bukan dia ni. Bukan nilai dia. Ah, untuk jawatan 600 ribu ni tak ada apa. Jadi, eh tuan-tuan, sebenarnya kalau tanya saya berdasarkan pengamatan saya dan beberapa simakkan yang mana saya tak boleh dedahkan buat masa ini, <laughs> kan? Eh, sebenarnya yang ditakuti di sebalik 600,000 itu adalah Eh, berdasarkan eh, pengalaman lah berdasarkan pengalaman dan kita tengok macam mana perjalanan bila kronologi dia begitu yang saya dedahkan kepada tuan-tuan ini adalah kronologi kejadian Okey, yang ditakuti uh, adalah berkenaan dengan dokumen-dokumen sokongan. Eh, berkenaan dokumen-dokumen sokongan yang akan uh, menguatkan pendedahan yang dibuat oleh Albert T itu kepada media. Tuan-tuan faham tak? Okey. Dia bukan sebab amount tu, bukan. Sebab macam saya katakan tadi Amount RM600,000 Untuk position dia sebagai orang kanan Is nothing Is nothing tuan-tuan Jadi so kalau bukan amount eh, Dalam kes jenayah ni Kalau bukan amount So apa? Apa apa benda yang menjadi kerisauan? Apa yang sebenarnya? Sebab Okay ini kita baca eh, uh, Sebab Okay ada catch yang lebih besar Iaitu dokumen-dokumen sokongan yang menyokong RM600,000 ni tadi. Haa. Okey, tuan-tuan. So, RM600,000 adakah besar? Tak besar. Untuk sesuatu kes uh, rasuah, RM600,000 ni tak besar. So, apa yang begitu ditakuti? Eh, ini komen saya. Apa yang begitu ditakuti? Adalah dokumen-dokumen sokongan tadi, tuan-tuan. Ha, kalau kita baca dalam media-media yang dilaporkan selain daripada WhatsApp conversation, alright, adalah resit-resit. Selain daripada resit-resit, gambar-gambar pun ada. Ah, ha, sebelum dan selepas. Masak, tuan-tuan. So, kita boleh katakan dekat situ, okay, kita boleh katakan dekat situ, uh, dia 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 almost perfect crime yang wujud dalam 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 situasi Sam punya case ni almost perfect tuan-tuan. Kenapa saya kata almost perfect? Sebab kita kena tunggu towards the end puzzle ni tadi baru kita boleh katakan okey this is a complete uh, set up criminal punya uh, apa ni trap. Baru kita boleh katakan macam tu. Ah uh, untuk di peringkat ini saya boleh mengatakan almost perfect. Ah uh, okey tuan-tuan.